Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ahmad Aiman bin Mazlan, bernombor matrik C20A1091. Ingin membentangkan projek akhir subjek sejarah dan prinsip animasi dan mewakili daripada kumpulan 8. Projek akhir adalah merupakan salah satu yang merujuk kepada tugasan penelitian atau projek yang dilakukan sebagai bahagian terakhir dari suatu kursus atau program pelajaran. Projek ini bertujuan untuk mengintegrasikan pengetahuan dan keterampilan yang diperoleh selama masa belajar dan menguji kemampuan siswa dalam menerapkan konsep-konsep yang telah dipelajari. Projek akhir juga dapat memiliki berbagai bentuk tergantung pada jenis kursus atau program pelajaran. Untuk kursus sejarah dan prinsip animasi, e-book telah dihasilkan bagi melayakkan pelajar mengakhiri kursus ini dengan jayanya. Objektif projek akhir ini adalah pelajar dapat mengenali tentang sejarah dan asas-asas prinsip animasi. Seterusnya, mengenali tentang perkembangan teknologi semasa. Animasi telah mengalami transformasi besar seiring dengan kemajuan teknologi. Hal ini membenarkan pelajar untuk memahami bagaimana teknologi telah mempengaruhi animasi dari awal hingga sekarang dan dapat memberikan wawasan tentang bagaimana proses produksi animasi yang telah berkembang. Dan selalu ini adalah salah satu prinsip animasi. Slow it bukan bahan masuk yang dikatakan slow adalah perlahan keluar atau ciptaan pantas langsung tahan. Slow it mulanya perlahan baru dipantas. Slow tak dipantas perlahan. Seterusnya adalah exaggeration. Exaggeration untuk diperkatakan exaggeration ini adalah melebih-lebih. Contohnya berkata ekspresi atau aksi untuk menarik minat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang saya akan menerangkan tentang solid drawing. Solid drawing adalah prinsip animasi yang menjadikan lukisan itu kelihatan tiga dimensi yang boleh dilihat. Lukisan tersebut memiliki isi padu, berat dan imbangan. Ini memerlukan pengetahuan melukis subjek secara tiga dimensi. Contoh yang boleh dilihat dalam gambar rajah tersebut. Solid drawing ini penting kerana gambar menjadi dasar utama dalam animasi. Meskipun seorang animator itu tak wajib menggambarkan suasana, tapi kemampuan menggambarkan itu dapat membantu animator lebih peka terhadap gerakan, anatomi, komposisi dan sebagainya. Minimal seorang animator ni perlu mengambil gambar sehingga gambar yang dibuat tersebut terlihat berisi padu dan konsisten dalam setiap frame animasi dia. Apple ni menjadikan watak atau reka bentuk menonjol. Penonton merasakan realism dan ia menjadi minat selanjutnya apabila daya tarikan ditambah pada reka bentuk. Watak harus mampu mencipta tarikan apabila dipersembahkan. Sebagai contoh yang saya ambil di bahagian kanan, karakter dalam cerita Pokemon, di mana ciri-ciri karakter Apple, karakter tersebut bersesuaian untuk dipertontonkan oleh kanak-kanak. Apa itu produksi animasi? Produksi animasi adalah rangkaian tahap yang diperlukan untuk menghasilkan sesebuah siri animasi. Menurut Mifhatul Huda dalam Teknologi Komputer 2019, animasi adalah seni menghasilkan gambar bergerak dengan menggunakan komputer. Produksi animasi melibatkan penggunaan berbagai jenis perisian software komputer. Sebagai contoh, Adobe Animate, Maya, Blender dan sebagainya.
Tahap produksi animasi terbahagi kepada 3, iaitu pra-produksi, produksi dan pasca produksi. Tujuan produksi animasi. Animasi merupakan salah satu bentuk media hiburan dan edukasi. Siri animasi yang bagus mungkin dapat menyampaikan pesanan, cerita atau pendidikan kepada audiens. Berikut merupakan tujuan produksi animasi: menghasilkan konten animasi yang berkualiti dan disukai konsumen, membuat animasi secara efektif dan efisien, membantu mereka mengembangkan kreativitinya secara mendalam, meningkatkan produktiviti pekerja dalam bidang animasi, meminimalkan kos dan waktu yang dikeluarkan untuk memproduksi. Penentuan idea, iaitu tahap menemukan idea untuk animasi. Ini dapat berupa jalan cerita, konsep atau pesanan yang ingin disampaikan. Yang kedua, penyusunan cerita, iaitu tahap mengembangkan cerita dengan cara menentukan karakter utama, plot, senario dan konflik agar jalan cerita semakin kuat. Yang ketiga, pembuatan sketsa cerita, iaitu tahap menggambar berbagai adegan utama dalam urutan gambar untuk memberikan pandangan awal tentang bagaimana animasi akan terlihat. Yang keempat, pembuatan animasi versi lakaran, iaitu tahap membuat gambaran versi lakaran tentang pergerakan dasar animasi dan karakter untuk menguji turutan cerita. Dan yang terakhir, pembuatan karakter design, iaitu tahap mencipta karakter utama, karakter antagonis serta desain bersesuaian dan latar belakang yang akan digunakan dalam produksi. Layout, iaitu tahap menempatkan karakter dan objek di dalam adegan sesuai dengan sketsa cerita. Yang kedua, research and development, iaitu tahap dalam meneliti teknologi dan peralatan animasi apa yang sesuai digunakan sesuai jenis animasi yang ingin dibuat. Yang keempat, modeling, iaitu tahap pemodelan di 3 dimensi atau 2 dimensi dari karakter objek dan latar belakang dalam animasi. Yang keempat, texturing, iaitu tahap memberi tekstur dan warna yang sesuai untuk memberikan kualiti yang lebih realistik. Seterusnya adalah rigging atau setup, iaitu tahap menambahkan kerangka pada karakter supaya karakter dapat bergerak dengan baik. Yang kelima, animation, iaitu tahap memberikan pergerakan dan ekspresi yang sesuai pada karakter supaya kelihatan lebih realistik. Seterusnya adalah visual effect, iaitu tahap memberikan efek visual yang sesuai dengan jalan cerita seperti efek ledakan, hujan, sihir dan sebagainya. Dan yang terakhir adalah lighting, iaitu tahap menyesuaikan penempatan cahaya untuk memberikan atmosfer atau suasana yang sesuai pada setiap adegan. Pasca produksi, yang pertama adalah compositing, iaitu tahap menggabungkan berbagai elemen seperti karakter, latar belakang dan efek visual untuk membuat adegan yang lengkap. Yang kedua, 2D VFX ataupun motion graphic, iaitu tahap menambahkan efek visual tambahan dalam bentuk grafik atau animasi jika diperlukan. Yang ketiga, color correction, iaitu tahap menyesuaikan warna dan kontras untuk memastikan bahawa visual animasi terlihat seimbang dan konsisten. Yang terakhir adalah final output, iaitu tahap penyusunan seluruh elemen animasi agar boleh ditayangkan di berbagai media seperti filem, televisyen ataupun internet. Squash and stretch. Squash and stretch adalah prinsip dasar dalam animasi yang sangat penting kerana ia memberikan karakter dan dinamik pada satu objek atau karakter yang akan dianimasikan. Hal ini melibatkan perubahan bentuk objek saat bergerak yang sering kali menimbul kesan elastis atau fleksibel. Prinsip ini membantu para animator merealisasikan pergerakan animasi mereka dengan menggunakan hukum fizik dan pergerakan. Anticipation adalah satu prinsip dasar dalam animasi yang mengacu pada pergerakan yang melibatkan persiapan sebelum aksi utama terjadi. Ini adalah teknik yang digunakan animator untuk membuat gerakan yang terlihat lebih alami, realistis dan menarik. Anticipation ini juga pentingnya untuk penonton bersedia membayangkan pergerakan atau adegan yang berlaku. Contohnya, apabila karakter tersebut ingin melompat, karakter perlu menambah pergerakan yang kecil sebagai antisipasi. Staging. Dalam pembuatan animasi, staging merujuk kepada cara penyampaian adegan atau aksi dalam cara yang paling efektif dan dapat difahami oleh penonton. Staging adalah satu prinsip animasi yang berkaitan dengan susunan, iaitu meletakkan elemen-elemen visual dalam sebuah adegan untuk membantu beri perhatian penonton dan penyampaian pesan dengan jelas. Prinsip ini dapat diterapkan dalam seni teater dan filem. Straight ahead and pose to pose. Straight ahead animation
adalah satu teknik animasi di mana seorang animator mula proses animasi dengan membuat setiap frame secara berurutan dari awal hingga akhir adegan, tanpa merencanakan pose to pose kunci di awal. Dalam pendekatan ini, animator bekerja dari awal hingga akhir animasi, membuat setiap langkah gerakan seiring waktu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Fadil Azhar bin Ali, C22A ke 164. Dalam prinsip asas animasi yang seterusnya ialah follow through and overlapping action. Follow through and overlapping action merupakan dua prinsip penting dalam animasi yang membantu mencipta pergerakan yang realistik dan lancar. Follow through merujuk kepada bahagian watak atau objek yang bergerak dalam tindakan utama sehingga selesai. Sebagai contoh, apabila seorang watak berhenti berlari, rambut, pakaian atau bahagian-bahagian longgar yang lain mungkin terus bergerak sebelum berhenti. Prinsip ini menambahkan rasa berat, fisik dan momentum pada animasi tersebut. Overlapping action adalah teknik yang digunakan untuk mencipta ilusi kedalaman dalam ruang budi atau hidup. Ia melibatkan penganimasian bahagian-bahagian yang berbeza pada watak atau objek dengan kadar yang berbeza supaya kelihatan bertindak balas, berulang atau bergerak di skrin. Arcs. Dalam konteks animasi, prinsip arcs menunjukkan pada gerakan atau perjalanan objek karakter dalam sesuatu lintasan berbentuk lengkungan ataupun kurva. Ini adalah prinsip animasi yang penting kerana gerakan dalam kehidupan nyata seringkali mengikuti pola lengkung atau melingkar, menciptakan kesan alami dan realistik. Secondary action adalah tindakan sekunder daripada salah satu prinsip animasi yang berkaitan dengan penambahan elemen gerakan atau tindakan yang mendukung untuk melengkapi tindakan utama karakter atau objek dalam sesuatu adegan. Timing. Dalam animasi, prinsip timing pengaturan waktu merujuk pada pengaturan durasi atau kecepatan perubahan dalam suatu gerakan atau aksi. Ini adalah salah satu prinsip kunci yang mempengaruhi bagaimana animator mengatur waktu antara frame dalam rangkaian animasi untuk mencapai efek yang diinginkan. Penerapan timing memerlukan pemahaman yang baik tentang prinsip-prinsip animasi dan kreativiti untuk mencapai efek yang diinginkan dalam suatu adegan atau aksi animasi. Exaggeration adalah prinsip penting dalam animasi yang membolehkan animator melebih-lebihkan menekan watak, tindakan dan emosi. Dengan menggunakan exaggeration dengan efektif, animator dapat mencipta animasi yang lebih ekspresif, menarik dan menghibur. Exaggeration menambahkan rasa hidup, humor dan impak dalam animasi untuk meningkatkan keseluruhan penyampaian cerita bagi mudah untuk difahami. Solid drawing merujuk kepada kemampuan untuk menggambar objek dalam ruang 3 dimensi dengan kekokohan dan kedalaman yang nyata. Teknik ini telah menjadi landasan bagi para animator dalam menciptakan karakter dan objek yang terlihat hidup dan bergerak secara alami. Appeal dalam animasi merujuk pada konsep tentang daya tarik visual dan emosional yang dimiliki oleh karakter animasi. Konsep ini menjadi sangat penting dalam mengembangkan karakter yang dapat memikat dan menghibur penonton. Sejarahnya dimulai sejak awal pengembangan industri animasi, tetapi menjadi lebih terfokus dan dipelajari secara sistematik seiring berjalannya waktu. Seterusnya adalah lip sync. Lip sync adalah audio untuk pergerakan bibir yang dijana melalui sistem pengukuhan bunyi dalam persembahan langsung atau melalui televisyen, komputer pembesar suara, pawagam atau bentuk keluaran ataupun output audio yang lain. Istilah ini boleh merujuk kepada mana-mana beberapa teknik dan proses yang berbeza dalam konteks persembahan langsung dan rakaman audio. Walk cycle ialah karakter yang berjalan kaki melalui 2 langkah kaki. Gambar yang dirancang dengan membuat posisi dikunci saat melakukan 1 langkah kaki, lalu terus dilanjutkan hingga gambar berikutnya menjadi pengulangan gambar pertama. Gambar-gambar ini dapat diulangi berkali-kali untuk membuat tokoh berjalan sejauh mana yang diinginkan. Blay 1994. Ulasan dalam projek akhir ini terdapat banyak cabaran dan rintangan yang telah dihadapi. Cabaran ini berpunca daripada berbagai aspek
tetapi penting untuk tetap fokus, berkomunikasi dengan baik dan mencari bantuan jika diperlukan. Projek akhir adalah berkesempatan untuk mengembangkan keterampilan dan pengetahuan serta mengatasi cabaran itu. Oleh itu, pelajar dapat belajar dan mencapai hasil yang memuaskan. Dengan adanya projek akhir ini, pengalaman dan ilmu baru dapat dipelajari dan digunakan di masa akan datang. Dalam proses menghadapi cabaran dan rintangan ini, pelajar juga dapat mengembangkan kemahiran problem solving, time management dan teamwork. Setiap cabaran dihadapi memberikan peluang untuk menguji ketangkasan dan kecekapan dalam mengatasi masalah. Pengalaman ini memperkaya pengetahuan dan keterampilan yang dapat diterapkan dalam projek masa depan atau karier yang lebih profesional. Sekian, terima kasih. Sungai kat sini dulu segalanya.